Udah ngasih burung makan. Pagi-pagi ngasih burung makan. Turun. Mana keluar? Deketin sini. Ais. Aduh. Lihat kan. Nih. Masih takut terbangnya. Ayo terbang sini. Gak mau terbang kayak. Terbang ya. Terbang naik mobilan. Benar muka. Sini ini. Chicken. Ini video yang kelanjutan yang pertama, ini 2 minggu ke sekarang. Udah bulunya udah tumbuh segini. Burung sini. Burung. Terbang sini. Gak kelihatan kayak dia nggak mau terbang sini. Iya di atas. Sini burung gitu. Burung sini. Gak lihat dia. Nah terbang. Iya bentar ke sini. Gak mau terbang. Nah. Terbang. Ayo. Masih belajar terbang, gak berani terbang, lihat kain. Ayo terbang. Gak mau kan. Nah terbang, ayo ke kepala. Oh kemana? Oh ke sini. Udah. Waktunya dimasukin. Masukin.